bergerak lah. So daripada butik ni, staff bagi tahu ada rambut tau dekat butik FJ ni. Dia sapu pagi tadi. Abang Teh, awak nak pergi mana hari ni? Abang Teh, awak nak pergi mana? KLCC. Kuala Lumpur. Okey, sekali kita pergi Kuala Lumpur, okey? Okey, sekarang ni basuh kereta dulu. Baru pergi bergerak ke KL. Hari ni ada urusan dekat Hulu Langat, Selangor. Okey, baik. FJ baru lepas cuci kereta. Kemudian FJ nak bergerak lah. So daripada butik ni, staff bagi tahu ada rambut tau dekat butik FJ ni. Dia sapu pagi tadi. Dia pelik kenapa ada rambut banyak. So jom kita pergi tengok kalau korang tak percaya lah. Kalau ada lagi sebab tadi dia tengah sapu. Baik, jom. Assalamualaikum. Eh, Kak Ting kata ada rambut ke? Kan eh? Banyak lah. Lepas tu dah sapu dah? Hilang lah. Rambut panjang, rambut pendek? Rambut pendek ni macam ni. Ya. Macam putih rambut ni. Tapi dah sapu banyak lah. Ingat kan teh yang bagi tobek rambut dia? Ya. Okey, staff dia kata dia dah sapu rambut tu. So dia ingatkan anak FJ potong rambut. Tapi anak FJ rambut dia okey je, tak potong pun. So pelik macam mana ada rambut banyak lah. Tapi dia nak tunjuk kat korang pun dah sapu. Okay, ni kira kucing eh. So tak payah nak tunjuk lah. Sebab so, dia dah sapu, dah clear dah rambut tu. Ada dekat dalam ni cam. Jadi itulah misteri selalu dekat butik ke kat kedai kucing ni. Kadang-kadang rambut lah apa benda lah. Kan kita orang layar je lah. Tak tahulah rambut tu misteri datang daripada mana kan. Nak kata angin tiup ke apa, sebab kedai ni dia bertutup. Lepas tu dia ada CCTV. Hari tu masa ada rambut pun dia dah check kat CCTV, tak ada apa. So itulah kejadian yang berlaku. Jadi lantak lah apa nak berlaku pun. Okay, sekarang ni dia nak gerak ke Hulu Langat, Selangor sebab di event perniagaan kat sana. Jom kita pergi gerak terus. Okay, sekarang loading barang dulu daripada kereta. Okay, dah sampai ya ke Cikgu Syarani Homestay. Kita mati enjin dulu lah sebab minyak tak banyak. Tengok minyak tengah sikit ya. Okay, kita dah sampai dekat Hulu Langat, Selangor. Cikgu Syarani Homestay. Sebenarnya ada event dekat sini. Dekat mana dah tak tahu. Sehari malam. Jadi jom kita pergi kat rumah homestay kita. Okay, ni rumah homestay kita. Warna putih ni cantik kan. Tepi ni hutan-hutan ni, dusun. Okay, mantap eh, mantap. Inilah homestay-nya. Inilah mak homestay. Orang suka homestay. Wali, sama. What is that? Selimut sama orang bersukan rumah. Okay, ni master bedroom eh. Okay, bilik kedua. Ini bagi dapur. Boleh buat kopi juga. Boleh buat Maggi kan? Jom buat tu barang. Tak boleh Maggi Israel. Adik ambil dah dulu dia. Tanya ni. Okey, dah sampai. Malam ni event, jom. Okey, sekarang FJ dah sampai dekat Ham's event, iaitu Shawl Publica made up untuk produk raya hari ni. Sebelum tu kita kena daftar dulu. Okay, jom kita pergi dekat rumah ni, cantik tu.
Aku rasa dia buat video untuk perayaan ni sekali dengan lagu raya. Shop Pabika mungkin dia sponsor orang. Kena naik ni sebab apa? Kita tak boleh. Oh. Okay, anak kena duduk kat sini. Tak boleh masuk dekat event tu. So kena tinggal. Alright. Okay, baik. FJ baru sahaja selesai daripada event Shawl Pabika launching untuk tudung. Alright, so ni secret event eh. Dekat sini yang agent dan stokis yang terpilih saja yang di invite. Satu table jamuan ni RM300 satu kepala kena bayar. So founder dia dekat depan tengah ambil gambar ramai-ramai kat pentas sana. FJ kat belakang pegang anak. Alright, so sampai sini sajalah vlog pada malam ni. InsyaAllah kalau ada masa lain kita akan fokus untuk buat video react seram, jalan seram dan sebagainya. Sekarang ni FJ buat vlog saja untuk release Shawl Pabika Raya. Alright, jom.